Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tan Sri Dr. Inder Betua dan sahabat-sahabat ahli senatus sekalian Bagi membincangkan rang undang-undang langkah-langkah sementara bagi mengurangkan kesan penyakit coronavirus 2019 singkatan COVID-19 2020 Sebelum tu saya nak baca firman Allah SWT dalam surah al Insyirah yang berbunyi A'udzubillahimina syaitanurajim Bismillahirrahmanirrahim Fa inna ma'al usri yusra inna al usri yusra fa iza sab wa ila rabbika farghab Yang bermaksud sesungguhnya bersama kesulitan itu ada kemudahan dan diulangi lagi oleh Allah SWT dan sesungguhnya bersama kesulitan itu ada kemudahan Maka apabila telah kamu lakukan sesuatu perkara dengan bersungguh-sungguh, maka laksanakan kerja yang berikutnya pun dengan bersungguh-sungguh sesungguhnya kepada Allah SWT lah kamu memberi pengharapan. Jadi kita semua tahu Tan Sri Dr. Yang Tua dan sahabat-sahabat ahli senatus, sahabat-sahabat yang bermakna senatus kalian. Musim COVID-19 ni saya dah berumur 60, saya tak pernah berpengalaman merasai. Saya dah warga emas 60 tahun dan tansri doktor yang ber tua dekat-dekat 80 dah kalau tak silap saya. Bukan saya, saya pernah bersama-sama tansri doktor yang ber tua oh, ya oh. di Orang penggal Jumlah ketujuh. Tak kena mengenai dengan nak umur, tak kena mengenai dengan persepsi. <laughs> saya Tanseri menjurus kepada ya. Ya, apa yang telah ini, dikemukakan Tans oleh Tanseri yang tansri doktor Menteri. yang tua. Dengar dulu apabila pengerusi insyaallah berkata kita menjurus sekarang kepada undang-undang Terima kasih Tuan Setia Doktor yang bertuah. Sekarang ni rang undang-undang diperkenalkan kerana uh, pengumuman yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 27 Mac 2020, 6 hari bulan April 2020, 5 hari bulan 6 2020 berikutan serangan COVID 19 2019 yang bermula daripada negara daripada bermula daripada Wuhan China. Jadi melibatkan sebanyak had masa, had ordinan Sabah-Sarawak dan lagi 14 serang undang-undang. Dan juga melibatkan 45 bilion peruntukan oleh Kerajaan Putrajaya. Jadi saya lihat di sini bahawa oleh kerana suasana ini bukan suasana tidak normal, maka undang-undang diperkenalkan ini juga undang-undang yang tidak normal. Kerana banyak undang-undang yang pada keadaan lain berlaku, berkuat kuasa, tapi pada waktu tempoh ini tidak tidak berkuat kuasa. Kuasa diberi kepada menteri, kuasa diberi kepada ketua hakim negara, dan kuasa diberi kepada menteri-menteri tertakluk kepada rang undang-undang tersebut. Ya, beri. Dan setakat hari ini dia menceritakan bahawa tempoh tu ada yang sehingga 31 Ogos, ada yang menceritakan tempoh sehingga 31 Disember tertakluk kepada realiti dan keadaan sebenar berlaku kesan daripada COVID yang kita belum sampai lagi tahap kepada penyelesaian sepenuhnya. Kemungkinan COVID ini yang tiba dengan tiba-tiba Tan Sri Adi Putua nampak macam kendor. Bahkan negeri Kedah Darah Aman tak pernah pun kita dah, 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 memang di antara negeri yang paling baik mengurusi dan COVID ini tidak berlaku. Tetapi kerana kes serangan Siva Gangga di Nepap Napoh, sebuah restoran yang mana melibatkan pekerja-pekerja daripada India Menyebabkan negeri Kedah Negeri yang paling teruk sekarang ini Selain daripada Sabah Yang sedang menghadapi pilihan raya negeri Pilihan raya negeri sekarang ini Jadi sekarang ini Saya rasa Kerajaan Bukan setakat hendak memikirkan tahap Tempoh yang diberi Kerana kita lihat Dunia sekarang ini masih belum menemukan vaksin Yang berkesan Walaupun berbagai-bagai doktor-doktor Daripada negara-negara dunia ketiga Ha, tidak negara maju yang mengatakan bahawa kol, ubat kol, ubat yang mengubati malaria itu sesuai. Ha ubat selama ini di, ubat, di, di digunakan untuk mengubati malaria sesuai untuk uh, sebagai vaksin kepada coronavirus 192019 tetapi satu perdebatan yang hangat berlaku tetapi mereka yang mempertahankan bahawa ubat itu sesuai ada pakar-pakar doktor dari Indonesia, pakar doktor dari Nigeria dan pakar doktor daripada India pun ada yang mengatakan bahawa mereka boleh membuktikan bahawa mereka telah melaksanakan telah ha? mereka telah uji vaksin ini vaksin malaria ini kepada beberapa pada satu angka pesakit yang ramai melebihi ratusan dan ianya sangat berkesan walaupun ianya tidak diterima oleh negara-negara yang maju kerana kita lihat seolah-olah ada satu permainan ha? di antara syarikat-syarikat farmaseutikal besar dunia Huh? Ada satu satu permainan game dengan izin untuk menjadi juara kepada penemuan vaksin-vaksin tersebut. Antaranya Rusia yang sudah mendakwa dia bertemu, ia menemukan vaksin tersebut tapi belum disahkan secara muktamad. Begitu juga negara China juga mengatakan mereka telah menemukan vaksin tersebut dan juga belum dimuktamadkan. Dan saya memohon negara kita Malaysia. Saya fikir kalau banyak doktor-doktor daripada negara-negara dunia ketiga telah pun beritu berani mempertahankan uh, ubat yang mengubati malaria itu dapat digunakan kita mungkin boleh mengambil uh, mengambil kerurukan daripada situ untuk meneruskan kajian-kajian kerana -kajian. kita rasa kita inilah peluangnya kita uh, mengambil iktibar mengambil iktibar dan mengambil kekuatan daripada herba-herba yang ada di dalam negara kita. Kerana sekarang ini saya bagi tahu daripada dulu kita ada satu satu ketika kita pernah menubuhkan bioteknologi yang bama yang eh, yang bama Tan Sri Doktor yang betul Kita ada biotech dulu, bioteknologi, tapi kerana bioteknologi itu tidak di di yes, diarah, di, di, arah, di diurus dengan profesional, nampak maka menyebabkan bioteknologi itu sebut dah tenggelam. Sedangkan inilah waktunya kita mengembelengkan semua pakar-pakar yang ada dalam negara dan bahkan boleh kita meminjam atau dengan izin saya berani mempertahankan kita boleh ambil bijak pandai luar negara untuk dijadi untuk memberi dengan izin permanent resident ataupun jangan malu untuk kita mengatakan kita beri kerakyatan kepada orang bijak-bijak pandai dunia yang sanggup datang ke Malaysia bekerjasama untuk kita mengkaji mencari ruang-ruang bagaimana vaksin-vaksin ha? ini dapat ditemui dengan menggunakan segala ubatan-ubatan tumbuhan-tumbuhan herba yang ada dalam negara kita hari ini. Karena kita sekarang ni kita tak exploit sepenuhnya segala perubatan tersebut untuk kita menjadikan sebagai vaksin kepada uh, kepada COVID-19 ini. Di samping itu juga Tan Sri Hadi Pertua. Kita tengok bahawa uh, kita tengok bahawa kerajaan sekarang ini menghadkan kepada pinjaman atau bukan pinjaman kepada subsidi uh, kepada pengusaha pengusaha seperti mana yang terdapat dikandung dalam uh, salah satu ini uh, akta agensi pekerjaan swasta 1981 kalau dulu 3 bulan yang pertama bulan 4 bulan april, mei dan jun uh, kerajaan memberikan sebanyak 1200 kepada syarikat-syarikat yang berdaftar dan disahkan mempunyai tenaga dengan tenaga yang berdaftar dengan kumpulan wang simpanan pekerja dan juga yang berdaftar dengan Perkeso. Begitu juga tetapi selepas pada itu pada bulan Julai, Ogos dan September kerajaan mengurangkan bantuan tersebut, subsidi tersebut kepada RM600. Bahkan saya mendapat perkhabaran dari ramai kawan-kawan saya yang terlibat dalam perniagaan ramai lagi yang belum menerima walaupun ini sudah masuk bulan ketiga untuk subsidi uh, 50% daripada tiga bulan pertama mereka banyak lagi kalangan mereka yang tidak menerima subsidi yang di uh, yang ditawarkan oleh pihak kerajaan yang diumumkan oleh Yang Amat -Mahat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi sekarang ini kita lihat bahawa setakat ini saya kita tidak melihat lagi tanda-tanda uh, pemulihan kepada syarikat-syarikat tersebut. Kerana kebanyakan syarikat-syarikat ini bergantung kepada projek-projek kerajaan dengan izin. Kalau kerajaan tidak berbelanja maka sudah tentulah syarikat-syarikat ini bermula daripada uh, jurukonya, perancang bandanya, ukur bahannya, kejuruan civilnya, kejuruan electricalnya tidak mampu untuk uh, meneruskan perniagaan dengan baik selepas daripada September ini. Sebab itu saya menyokong apa yang di uh, dibentang di, di kepada petang ini rang undang-undang langkah-langkah sementara bagi mengurangkan kesan penyakit corona, coronavirus 2019 ini kerana kita tak nak mengelak kita nak mengelakkan ekonomi kita berada dalam keadaan koma. Kalau kita ekonomi kita berada dalam keadaan koma, maka kita tidak boleh merancang apa-apa. Bahkan kemungkinan bukan bukan koma bahkan ekonomi kita akan menguncup dan menguncup dan kita tidak tahu bila dia akan berkembang balik. Sebab tu saya rasa saya memujilah langkah yang diambil oleh Yang Amat Muhammad ya Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Kerajaan Perikatan Nasional bila mana negara diuji oleh COVID-19 mereka telah mengambil langkah yang tepat langkah yang bijak demi menyelamatkan negara kita supaya sebab itu dah demi menyelamat negara kita sebab itu pada waktu ini Tan Sri Dr. doktor yang dipertua kita tidak ikut konvensyen biasa dari segi keberhutangan negara lagi sedih uh, penggunaan aset-aset negara kalau kerajaan kena keluarkan bond keluarkanlah kalau kerajaan kena jual aset-aset jualkanlah kerana yang penting negara ekonomi itu walaupun perlahan dia berjalan daripada kan ekonomi yang koma. bila koma, entah-entah gaji senator pun tak dapat eh, senator pun tak dapat sebab kita tidak mahu sampai peringkat itu kerana berlaku di Greece umpama Tsardin itu di Greece Selesai orang dah. yang perpencin Orang ya, di Greece. Yang bombat habis dah masa. Ini. Oh tak apa terima kasih tahu yang jadi setiap, satu ayat. Ini. Orang di Greece yang pencen-pencen hidup dalam kesusahan bahkan ada setengah dalam keadaan kepapaan. Terima kasih tansinya itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.